Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap anda berada dalam keadaan sihat walafiat. Di sini, cikgu akan memperkenalkan diri cikgu. Saya, Cikgu Muhammad Syamim bin Ahmad Mustafa, guru matematik dari SMK Danau Kota Kuala Lumpur, akan menjadi guru anda pada hari ini. Murid-murid, pada hari ini, cikgu akan mengajar topik tingkatan 5, bab 7, iaitu kebarangkalian 2. Sudahkah anda bersedia dengan buku teks, buku nota atau buku catatan, kalkulator dan peralatan menulis untuk pembelajaran kita pada hari ini? Subtopik yang akan kita pelajari hari ini ialah yang pertama, kebarangkalian suatu peristiwa. Yang kedua, kebarangkalian pelengkap suatu peristiwa. Murid-murid, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pertama, memahami dan menggunakan konsep kebarangkalian suatu peristiwa. Dan kedua, memahami dan menggunakan konsep kebarangkalian pelengkap suatu peristiwa. Sekarang, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan kebarangkalian suatu peristiwa. Kita sering membuat pertimbangan sama ada suatu peristiwa akan berlaku atau tidak akan berlaku. Contohnya, ketika kita hendak tidur pada suatu malam, kita mungkin menggambarkan kemungkinan berlakunya suatu kejadian pada keesokan hari. Adakah hujan akan turun pada pagi esok? Adakah kita akan menikmati sajian sarapan yang lazat pada pagi esok? Atau adakah apabila kita bangun, kita akan menjadi seorang superhero? Murid-murid, semua yang bermain di fikiran itu menunjukkan bahawa peristiwa tersebut pasti berlaku atau berkemungkinan ia berlaku atau jarang berlaku ataupun peristiwa tersebut mustahil berlaku. Murid-murid, sebelum kita meneruskan lagi tajuk kebarangkalian, terlebih dahulu kita perlu tahu apa yang dimaksudkan dengan ruang sampel. Bagaimanakah untuk kita menentukan ruang sampel bagi eksperimen dengan kesudahan sama boleh jadi? Ruang sampel ialah set yang mengandungi semua kesudahan yang mungkin bagi setiap eksperimen. Cuba teka, apa dalam genggaman tangan cikgu? Ha, sekeping duit syiling 50 sen. Sekarang, cikgu akan lambung duit syiling yang adil ini. Mari kita lihat bahagian apakah yang terlihat di bahagian atas. Nampaknya, bahagian yang kelihatan ialah angka. Murid-murid, inilah yang dinamakan kesudahan suatu eksperimen. Selain angka, kesudahan yang mungkin bagi lambungan tadi ialah gambar. Gambar dan angka ini kita sebut sebagai sampel dan ruang sampel bagi duit syiling yang adil dilambungkan boleh ditulis sebagai set S dalam kurungan set, gambar, koma, angka. Jika lambungan duit syiling ini dilakukan cukup banyak, maka kita akan mendapati kekerapan untuk gambar muncul adalah hampir sama dengan kekerapan mendapat nombor. Oleh itu, peluang untuk mendapat gambar adalah sama dengan peluang mendapat angka. Maka
boleh dikatakan semua kesudahan yang dihasilkan oleh sekeping duit shilling yang adil dilambungkan adalah sama boleh jadi. Ruang sampel yang kesudahannya sama boleh jadi dinamakan ruang sampel sama kebarangkalian. Sekarang, mari kita jalankan eksperimen yang pertama. Sebiji dadu yang adil dilambungkan. Apakah ruang sampel bagi eksperimen ini? Penyelesaiannya, ruang sampel S sama dengan dalam kurungan set 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini kerana sebiji dadu yang adil mempunyai 6 muka dan setiap muka dicetak dengan bilangan dot dari 1 hingga 6. Eksperimen kedua, cikgu akan melambungkan duit shilling yang adil sebanyak 2 kali. 1 2 Untuk eksperimen ini, kita akan mendapatkan ruang sampel dengan bantuan gambar rajah pokok. Katakan huruf G besar mewakili gambar, huruf A besar mewakili angka. Untuk lambungan pertama, kesudahan yang mungkin adalah gambar atau angka. Untuk lambungan kedua, kesudahannya adalah gambar atau angka juga. Dan ia boleh ditulis seperti dalam paparan. Sekarang, kita akan menggabungkan kesudahan bagi lambungan pertama dan lambungan kedua. Maka, ruang sampel S sama dengan dalam kurungan set GG, GA, AG, AA. Murid-murid, kebarangkalian satu peristiwa P dalam kurungan A ialah kemungkinan berlaku peristiwa itu. Untuk menghitung kebarangkalian suatu peristiwa, bandingkan jumlah kesudahan dalam peristiwa itu dengan jumlah kesudahan dalam ruang sampel. Jika bilangan kesudahan yang sama boleh jadi bagi peristiwa A diwakili oleh N dalam kurungan A dan kesudahan bagi ruang sampel sama boleh jadi S diwakili oleh N dalam kurungan S, maka kebarangkalian peristiwa A berlaku ialah P dalam kurungan A sama dengan N dalam kurungan A per N dalam kurungan S. Murid-murid, di hadapan cikgu ialah sebuah bakul yang mengandungi sebiji bola kuning, sebiji bola merah dan sebiji bola biru. Jika A ialah peristiwa bola kuning yang terpilih, maka A sama dengan dalam kurungan set bola kuning dan N dalam kurungan A sama dengan 1. Bolehkah kamu menyatakan ruang sampel S bagi peristiwa ini? Ya, ruang sampel S sama dengan dalam kurungan set bola kuning, bola merah, bola biru. Berapakah bilangannya? Bilangannya N dalam kurungan S ialah 3. Dengan menggunakan rumus, maka kebarangkalian peristiwa A berlaku boleh ditulis sebagai P dalam kurungan A sama dengan N dalam kurungan A per N dalam kurungan S. 1/3. Murid-murid, paparan seterusnya menunjukkan papan kekunci telefon bimbit. Bayangkan kamu menekan satu butang secara rawak daripada 12 butang yang terdapat pada papan kekunci telefon bimbit kamu.
Apakah kebarang kalian bahawa butang pada papan kekunci yang ditekan itu ialah kuasa dua sempurna? Mari kita cari kebarang kaliannya. Perkara pertama yang perlu diketahui ialah ruang sampel, iaitu S sama dengan dalam kurungan set 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, simbol bintang, sifar, simbol pagar. Bilangan sampel N dalam kurungan S sama dengan 12. Kemudian, kita nyatakan kesudahan bagi butang yang mewakili nombor kuasa 2 sempurna. Ha, murid-murid, ingat tak apa yang dikatakan nombor kuasa 2 sempurna? Kuasa 2 sempurna yang terdapat pada papan kekunci telefon ialah 1, 4 dan 9. Kita boleh menulis A sama dengan dalam kurungan set 1, 4, 9. Bilangannya N dalam kurungan A sama dengan 3. Dengan menggunakan rumus kebarang kalian, P dalam kurungan A sama dengan N dalam kurungan A per N dalam kurungan S. Maka, kebarang kalian bahawa butang kuasa 2 sempurna ditekan ialah 3/12. Nilai pecahan 3/12 ini boleh dipermudahkan menjadi 1/4. Murid-murid, dengan menggunakan ruang sampel yang sama, apakah kebarang kalian untuk butang tanda seru ditekan? Penyelesaiannya ialah sifar. Ini kerana tiada butang tanda seru pada papan kekunci telefon itu. Oleh itu, N dalam kurungan A sama dengan sifar. Dengan menggunakan rumus kebarang kalian, P dalam kurungan A sama dengan N dalam kurungan A per N dalam kurungan S, sifar per 12 sama dengan sifar. Melalui eksperimen ini, kita boleh simpulkan bahawa P dalam kurungan A sama dengan sifar bermaksud peristiwa A tidak mungkin berlaku. Jika P dalam kurungan A sama dengan 1, bermaksud peristiwa A pasti berlaku. Nilai kebarang kalian suatu peristiwa adalah dalam julat sifar hingga 1. Baiklah, kita akan cuba menyelesaikan masalah melibatkan kebarang kalian. Sebuah beg mengandungi 48 biji bola tenis yang terdiri daripada warna hijau dan warna merah. Sebiji bola tenis dipilih secara rawak daripada beg itu. Kebarang kalian memilih bola tenis berwarna hijau ialah 1/6. Hitung bilangan bola tenis berwarna hijau di dalam beg itu. Berdasarkan soalan ini, bolehkah kamu nyatakan bilangan sampelnya? Bilangan sampel merujuk kepada jumlah keseluruhan bola tenis di dalam beg itu, iaitu 48. Selain daripada bilangan sampel, maklumat yang boleh kita peroleh daripada soalan ini ialah kebarang kalian memilih bola tenis berwarna hijau, iaitu 1/6. Dengan menggunakan rumus, murid-murid perlu menggantikan setiap pemboleh ubah yang terlibat. P dalam kurungan A diganti dengan 1/6 dan N dalam kurungan S diganti dengan 48. Sekarang, cikgu akan mencari nilai bilangan bola tenis berwarna hijau
iaitu N dalam kurungan A menggunakan konsep kadaran. Penyebut 6 pada pecahan sebelah kiri perlu didarab dengan 8 untuk mendapatkan nilai penyebut yang setara pada sebelah kanan, iaitu 48. Maka, bilangan bola tenis berwarna hijau ialah 8 biji. Mari kita teruskan dengan soalan seterusnya. Lihat paparan. Sebuah kotak mengandungi 6 batang pen biru, 3 batang pen hitam dan beberapa batang pen merah. Sebatang pen dipilih secara rawak daripada kotak itu. Kebarangkalian memilih sebatang pen biru ialah 1/5. Cari kebarangkalian untuk sebatang pen merah dipilih. Untuk menyelesaikan masalah ini, kita akan menggunakan rumus kebarangkalian P dalam kurungan A sama dengan N dalam kurungan A per N dalam kurungan S. Mari kita mengenal pasti dan melabel beberapa maklumat daripada soalan ini. 6 batang pen biru, 3 batang pen hitam dan beberapa batang pen merah merupakan ruang sampel. Bilangan pen merah yang tidak diketahui kita wakilkan dengan pemboleh ubah X. Murid-murid bebas untuk memilih apa-apa huruf sebagai anu pen merah. Dalam kes ini, cikgu memilih X sebagai anu pen merah. Bilangan ruang sampel N dalam kurungan S sama dengan 6 tambah 3 tambah X dan dipermudahkan menjadi 9 tambah X. Frasa kebarangkalian memilih sebatang pen biru ialah 1/5, menunjukkan bahawa A ialah peristiwa memilih pen biru daripada kotak dan kita akan melabel P dalam kurungan A sama dengan 1/5. Sekarang, mari kita tulis rumus kebarangkalian. P dalam kurungan A sama dengan N dalam kurungan A per N dalam kurungan S. Seterusnya, gantikan 1/5 pada P dalam kurungan A. Bilangan pen biru 6 diganti pada N dalam kurungan A. Dan 9 tambah X pada N dalam kurungan S. Cikgu mengaplikasi konsep kesamaan untuk menyelesaikan persamaan aljibra ini. Nilai X ialah 21, iaitu bilangan pen merah di dalam kotak itu. Apabila nilai bilangan pen merah iaitu nilai X diketahui, maka nilai ruang sampel sebenar juga boleh diperoleh. Ruang sampel sebelum ini ialah 9 tambah X. Akan menjadi 9 tambah 21 sama dengan 30. Kali ini, nilai bilangan A menjadi 21 kerana A ialah peristiwa memilih pen merah daripada kotak itu. Oleh itu, dengan menggunakan rumus kebarangkalian bilangan A per bilangan sampel N dalam kurungan A sama dengan 21, N dalam kurungan S sama dengan 30, maka kebarangkalian memilih pen merah daripada kotak itu ialah 21/30. Nilai pecahan ini boleh dipermudah menjadi 7/10. Murid-murid, sekarang cikgu akan menerangkan pula tentang kebarangkalian pelengkap suatu peristiwa. Di awal pembelajaran tadi, cikgu telah membuat demonstrasi melambung duit shilling 50 sen. Kesudahan bagi eksperimen itu ialah gambar atau angka. Namun, peristiwa mendapat gambar atau angka tidak mungkin muncul pada masa yang sama. Keadaan ini menunjukkan bahawa
Kedua-dua peristiwa itu ialah pelengkap antara satu sama lain. Pelengkap suatu peristiwa A ialah set semua kesudahan dalam ruang sampel S yang bukan peristiwa A. Pelengkap bagi peristiwa A boleh diwakilkan dengan A tanda. Perhatikan bahawa peristiwa A dan A tanda mengandungi semua kesudahan dalam ruang sampel S. Oleh itu, peristiwa A dan A tanda pasti berlaku. Mari kita imbas kembali konsep pelengkap bagi suatu set yang telah dipelajari semasa di tingkatan 4. Dalam konteks set, set semesta ialah set yang mengandungi semua unsur yang menjadi bahan perbincangan. Set A ialah koleksi objek tertentu. Pelengkap bagi set A iaitu A tanda ialah set yang mengandungi semua unsur yang bukan unsur set A. Gambar Raja Van ini kemudian cikgu ubah mengikut konteks kebarangkalian pula. Set semesta tadi digantikan dengan ruang sampel. Set A pula sepadan dengan peristiwa A. Pelengkap set A iaitu A tanda pula sepadan dengan pelengkap peristiwa A. Mari kita lihat contoh ini. Peristiwa A ditakrifkan sebagai peristiwa memperoleh nombor lebih daripada 4 apabila sebiji dadu yang adil dilambungkan. Nyatakan pelengkap bagi peristiwa A dalam A perkataan dan B tata tanda set. Penyelesaiannya, kita mulakan dengan menyenaraikan ruang sampel S. S sama dengan dalam kurungan set 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peristiwa A pula sama dengan dalam kurungan set 5, 6. Peristiwa A ialah peristiwa memperoleh nombor lebih besar daripada 4. Maka, pelengkap A ataupun A tanda ialah peristiwa memperoleh nombor tidak lebih daripada 4. Kita boleh menulisnya dalam perkataan. Bagi soalan kedua, mengkehendaki murid untuk menyatakan peristiwa pelengkap A dalam tata tanda set. Untuk itu, murid boleh mengeluarkan nombor-nombor yang bukan 5 dan 6 yang mewakili peristiwa A. Murid boleh menulis A tanda sama dengan dalam kurungan set 1, 2, 3, 4. Sebentar tadi, cikgu ada menyatakan bahawa kebarangkalian A dan pelengkap A tidak mungkin muncul pada masa yang sama. Namun, A dan pelengkap A merupakan unsur dalam ruang sampel. Maka, P dalam kurungan A dan P dalam kurungan A tanda sama dengan 1. Mari kita perhatikan contoh di paparan ini. Dalam contoh ini, murid tidak perlu untuk mencari ruang sampel seperti soalan-soalan lazim yang kita telah lihat sebelum ini. Murid hanya perlu mengenal pasti apakah peristiwa A. Peristiwa A ialah seorang pemanah memanah tepat kesasaran. Nilai P dalam kurungan A ialah 75% bersamaan dengan 0.75. Pelengkap A ialah seorang pemanah gagal memanah tepat kesasaran dan kita labelkan sebagai P dalam kurungan A tanda. Menggunakan rumus P dalam kurungan A tambah P dalam kurungan A tanda sama dengan 1. 0.75 tambah kebarangkalian bagi pelengkap A sama dengan 1. Maka
Kebaran kalian bagi pelengkap A sama dengan 1.075. Hasilnya, kebaran kalian bagi pelengkap A ialah 0.25. Sebagai rumusan pembelajaran pada hari ini, mari kita imbas kembali beberapa isi penting dalam topik kebaran kalian 2 ini. Pertama, ruang sampel adalah kesudahan yang sama boleh jadi bagi suatu peristiwa. Kedua, rumus kebaran kalian peristiwa A ialah bilangan unsur peristiwa A per bilangan unsur sampel. Yang terakhir adalah kebaran kalian pelengkap suatu peristiwa. Itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih.